Mission accomplished. Puto, tenés que tener mi vida, mi Dios. Larry, ¿eh? Vives. Venga, un bisturí. Mission accomplished. Matia, Babi.
Mission accomplished. Nice shot. DPS aku banyak. Babi ke atas bongok ke bawah. Spam ke apa? Lot of good in there. A bomb has been planted. Mission failed. Mission accomplished. Belakang dia bodoh. Mission accomplished. Habis pun lagi eh.
No. Fire in the hole! Mission accomplished. Oh, yang milih babi yang milih aku. Si benang dengan orang. Bodoh kita ku. Bodoh kita ku lagi. Bodoh kita apa? Ya, aku buat mana dia, mana dia. Aku buat dia. Mission accomplished. Lima enam, gila dia. Ya Nabi, dia tengok aku. Kejut babi. Gila dekat sebelah aku, terkejut gila. Aduh, kaya lagi lah. Kaya kat lah. Padahal kita kena milih nama semua. Tak balik. Serius. Yeah boy. Si kau kira apa dia buat? Emily. Pedih bongok. A bomb has been planted. Team
Team Victorious.